Jangan tolak aku lah. I was asking him, the instruction came from whom? Whether PD, let me ask first. Arahan daripada PDRM ke mahkamah? Kita PDRM. Arahan daripada PDRM? Atas. Daripada PDRM? Tak ada kebenaran, tak ada surat apa, kita tidak benarkan. Okey, maknanya arahan daripada polis di Raja Malaysia. Ada tujuan. Ya, ini tempat larangan. Bagi kita jelas lah tuan. Tolong. Bila diklaim tempat larangan ni? Ini tempat larangan. Okey, ini bukan tempat larangan. Tadi tuan.